Pernyataan itu kan ada dalam setiap buku yang ditulis dalam sejarah Islam. Pada Fadlul Ilm wal Ulama, anda selalu akan dapat menemui kenyataan itu. Dan ia menjadi model bagi orang yang berilmu. Subhanallah, bahkan pada abad-abad awal, ia menjadi kenyataan yang tidak dapat dilupakan. Dan ia juga dihafal, Al-ilm huwal lazi yu'ta. Anda kena pergi ke ilmu. Ilmu tidak akan pergi kepada kamu. Oleh itu, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu jelas semasa dia pergi ke semua sahabat ini, subhanallah, dia amat menghormati mereka. Walaupun dia adalah seorang yang harus dihormati dengan sendirinya. Dia ni seorang sahabi yang hebat. Dia teman yang hebat. Dia berasal dari keluarga Nabi SAW. Dan dia adalah orang yang berilmu. Tapi tengoklah dia, apa yang dia lakukan. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, yang tidak jauh lebih tua dari dia. Dia ni lebih kurang 8 tahun lebih tua dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Dia seorang pemuda juga. Maksudnya dia bukan seperti seorang syekh yang berumur masa itu. Bukannya orang tua. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu berumur 21 kot, 22 tahun. Tetapi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu melihatnya datang. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia sambut kuda atau untanya dan dia mula sambut menurunkannya. Melayani dia. Betul. Dan Zaid ibn Thabit berkata kepadanya, La taf'al, jangan lakukan itu wahai sepupu Nabi SAW. Kamu tidak perlu melakukan itu. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dengarkan apa yang dia balas, katanya, inilah cara kami diajar, diperintah untuk memberikan penghormatan pada orang-orang yang tua dari kami dan ulama kita. Dia berkata kepada Zaid ibn Thabit, kamu adalah ulama saya. Kamu adalah syekh saya. Saya mesti melayan kamu dengan cara ini. Jadi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu mengatakan, bagi saya tangan kamu. Jadi Zaid ibn Thabit dia mengambil tangannya dan dia mencium tangannya dan dia berkata, hakaza umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyyina. Inilah cara kami diperintahkan untuk memperlakukan keluarga Nabi SAW. Jadi subhanallah, terdapat pertukaran kerendahan hati ini. Saling hormat menghormati antara lelaki yang sangat-sangat muda ni. Mereka memahami nilai ilmu dan nilai kerendahan hati. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia biasa memikirkannya. Dia berkata, saya rendah hati sebagai pelajar dan itulah sebabnya saya dihormati sebagai seorang guru. Dan apa yang berlaku pada kawannya tadi itu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata ketika saya menjadi terkenal, dia biasa berjalan dan dia hanya duduk dan dia biasa melihat perhimpunan. Seperti orang yang suka bersikap serius dan rajin belajar dalam sekolah. Dan yang lain tu seperti Allah, jangan risaulah, tak payah risau sekarang. Dan lelaki yang serius tu tadi menjadi doktor yang sangat berjaya sekarang. Dan kemudian pula anda mempunyai lelaki ni, yang lagi satu ni yang tak mahu serius dulu, bekerja di hospital. Tapi dia seperti hampir tidak berjaya dalam kerjaya. Dan dia melihat doktor dan dia seperti, alamak, apa yang aku dah buat ni? Menyesal. Alamak, apa yang aku dah buat dengan diri aku sendiri ni? Kan, faham? Jadi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, kawan itu, dia dulu datang. Dan dia biasa melihat perhimpunan. Dan dia biasa berkata, pemuda itu lebih tahu daripada aku. Dia lebih pintar, lebih baik daripada aku. Subhanallah.